أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله الذي من توكل إليه بصدق نبيه كفاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. رب أدخلنا مدخل صدق وأخرجنا مخرج صدق واجعلنا من لدنك سلطانا نصيرا. أما بعد. Muslimin muslimat, tuan-tuan dan puan-puan jamaah salat maghrib rahimakumullah. Alhamdulillah, kita memanjatkan dan merafakkan setinggi puji dan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala, dan salawat salamnya tidak lupa kita sampaikan kepada penghulu alam junjungan kita baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menunjukkan jalan kebenaran kepada kita, minaz zulumati ilan nur. Tuan-tuan dan puan-puan, sebelum anda memulakan majlis pada pertemuan malam ini, terlebih dahulu kita masih lagi berada di bulan yang penuh dengan keberkatan. Di bulan Syawal ini tidaklah salah, walaupun sudah terlambat 1 minggu, kalau mengucapkan minal aidina wal faizina wa kullu amin wa antum bi khair. Mohon maaf zahir dan batin. Mudah-mudahan raya kita adalah raya yang islami, bukan raya yang tradisi. Mudah-mudahan raya kita adalah raya yang ikut pada syariat, bukan raya yang hanya ikut-ikutan pada adat. Dan mudah-mudahan puasa kita yang sudah kita lewati adalah puasa yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, perbincangan kita pada pertemuan malam ini pun masih bercerita tentang pasca Ramadan. Kita akan bercerita tentang amalan di bulan Syawal dan konsep kemaafan di dalam Islam. Amalan di bulan Syawal dan konsep bermaafan di dalam Islam. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, berbicara tentang amalan Syawal, kalau kita tengok sebenarnya Syawal tak Syawal sama sebenarnya. Bukanlah Syawal lain, bulan lain pun lain, tak. Cuma yang anda nak bincangkan pada pertemuan malam ini, jika bulan Syawal datang, apa yang patut kita laksanakan? Dan apakah yang selama ini kita laksanakan? Sudahkah ianya berpandu kepada nilai ajaran dan nilai-nilai syariat Islam yang ada? Mari kita bincang. Di antara amalan Syawal yang patut kita laksanakan, di antaranya yang pertama, yuqabilu bil bishri was surur. Perasaan hati yang gembira. Apabila Syawal datang menjelma, yang perlu kita sambut ketika Syawal ini datang dan sepanjang Syawal, al-bishr was surur. Perasaan yang gembira dan perasaan yang ceria. Ya. Kenapa? Itu pasal dinamakan Aidil Fitri, kembali menjadi suci. Yang namanya kembali menjadi suci, ya, makna menjadi suci itu maknanya apa? Orang yang puasa lah. Sebab kita dibebaskan oleh Allah.
Kayaumi waladatsu ummu, seperti anak yang baru terlahir daripada rahim sang ibu. Tuh. Nih amalan yang pertama. Sambutlah Syawal yang tengah menjelma ini dengan perasaan hati yang gembira. Satu. Ya, alhamdulillah. Mungkin sambil kita lalui Syawal ini, kita lalui hari-hari dengan kegembiraan yang ada. Sambut raya sini, sambut raya sini. Ya. Yang kedua, apabila datangnya bulan Syawal, yang Islam ajarkan kepada kita, jika Syawalnya datang, amalan yang kedua, ziyaratil aqarib, menziarahi ahli keluarga. Nih. Kalau datang Syawal, yang menjadi tradisi kita, yang mungkin ia merupakan satu di antara nilai kebaikan di dalam Islam yang kita ajarkan, adalah ziarah keluarga. Tidaklah salah dan tidak ada salahnya jika tradisi yang ada ini ia tetap dikekalkan. Walaupun terus terang saja namanya silaturahim, ziarah keluarga tak mesti bulan Syawal. Tetapi bulan Syawal ini ada makna yang tersendiri. Ada arti yang tersendiri. Mari Syawal yang ada, hidupkan Syawal ini untuk kita saling menziarahi keluarga. Kemudian bertukar istilah nama di Malaysia menjadi tradisi balik kampung. Budaya balik kampung sebenarnya ada nilai dalam Islam, tuan-tuan. Iya. Para sahabat jumpa dengan Nabi. Abu Bakar jumpa Nabi, Nabi pun jumpa mereka. Tuh. Itu pasal budaya balik kampung secara tidak langsung ada nilai-nilai keislaman yang ada. Dua. Kemudian yang ketiga, di antara amalan Syawal ya, yang diajarkan di dalam Islam yang ketiga, wasilatul arham bainal muslimin, bersilaturahim antara sesama umat Islam. Amalan Syawal adalah silaturahim antar sesama umat Islam. Tuan-tuan, tidak salah. Anak katakan tidak salah. Kita nak berkongsi dengan mereka kegembiraan. Tetapi tersebut Idul Fitri itu milik kita. Terus kembali menjadi suci. Yang suci itu siapa? Yang suci bukan orang lain, yang suci itu hanya orang puasa. Jangankan orang kafir, orang tak puasa ikut pada makna ni malu. Sebenarnya kita nak sambut raya ni kan. Makna tu Idul Fitri kembali. Kita pula dikongsi-kongsi pula. Aduh, ini lemah betul lah macam ni. Tak boleh buat apa lah. Dan memang adanya macam tu. Kena lapang dada je lah. Tapi anak just bagi tahu dengan tuan-tuan, ini batasan. Takut-takut anak generasi di bawah kita nanti akan terkeliru tentang memahami konsep perayaan, tuan-tuan. Rasa-rasa tidak ada kecemburuan mereka kalaupun tak meraihkan kita punya, dan kita pun tidak akan marah dengan mereka kalau mereka tak meraihkan apa yang mereka punya. Sebab prinsip kita sudah jelas. Lana a'maluna wa lakum a'malukum. Amalan aku, amalan kamu, amalan kamu. Cara aku, cara kamu. Lakum dinukum waliyadin. Tapi itulah. Sebab apa yang katakan demikian? Sebab benda ini belum lama. Baru-baru saja. Dulu mana ada? Tanyalah orang tua-tua dulu. Mana ada? Dulu tak ada. Mereka tak marah pada kita, kita pun takkan marah pada mereka. Tapi itulah. Bagus. Tujuan tu bagus. Tapi yang jadi masalah ni ada perayaan agama. Itu aja. Bab jenama atau nama tu tak kisahlah. Tuh.
Nama tuh macam-macam. Kalau sebut di Malaysia namanya apa? Open house, rumah terbuka, jamuan raya. Tetapi kadang-kadang, maaf lagi yang katakan tuan-tuan, maaf lagi yang katakan, sebut rumah terbuka. Kita lah di Malaysia, kadang-kadang yang dibesarkan makanan. Kalau sebut rumah terbuka, sikit punya makanan, memang confirm orang satu kampung mengatakan semua. Dah jemput open house, makan kari pap potong 2 je. Yang kadang-kadang malangnya lagi, kadang-kadang nilai silaturahim itu kadang-kadang sudah luntur. Tuan-tuan, puan-puan, maaf lagi. Di Indonesia, di sana ada pun budaya rumah terbuka. Di sana namanya halal bihalal. Itu bahasa Arab yang orang Arab pun tak faham. Halal bil halal, halal dengan halal. Maknanya apa? Maknanya kosong-kosong lah tuh. Halal dengan halal, halal bil halal. Tapi inti itu jumpa lagi. Apa contohnya? Maaf, anda bukan memperbandingkan, tapi apa salahnya kita belajar untuk membandingkan? Kalau di sana sebut rumah terbuka, contohnya surau, kampung, taman. Contohlah surau Asyakirin, buat rumah terbuka halal bihalal di Indonesia. Di sana hanya dalam 2-3 jam. Biasanya pihak surau menyediakan 2-3 makanan inti lah. Yang lain tu biasanya ahli Korea bawa potluck sikit-sikit, bawa makanan sikit-sikit. Intinya apa? Sambutannya rasmi. Macam kita buat Maulidur Rasul, kita buat Isra Mi'raj, kita buat Nisfu Sya'ban. Buat sambutan rasmi. Biasalah prakata ketua perayaannya lah, ketua sambutan dan semua, sambutan-sambutan. Baca Quran. Yang jarang jumpa nih, panggil ceramah agama yang berkait dengan silaturahim. Lepas ceramah agama, salaman bersama. Laki-laki, perempuan. Barulah yang terakhir, makan. Sini kalau sebut rumah terbuka aja, Ustaz, ais cendol, ais kacang, mie goreng, mihun goreng, ketiau goreng, pasir goreng, batu bata goreng, kambing guling, kambing golek, macam-macam kambing dah. Ini berani gang, macam-macam semua. Dah kenyang 3 kali, sendawa 10 kali, cabut balik. Karena nak jumpa siapa pun kita dah tahu dah, tuan. Iya. Kadang-kadang, anda tidak bukan membandingkan, apa salahnya? Ada nilai sebenarnya. Sebut silatul aram, bersilaturahim. Di mana? Sana makanan sikit aja, tuan-tuan. Yalah, masuk orang susah kan. Banding di sini mewah, istimewa di sini. Tapi inti masih jumpa. Anda bukan kata tak ada, jarang jumpa di sini, tuan-tuan. Tak kira rumah ke Korea ke masjid ke surau ke, sama. Nih, tuan-tuan. Ada nilai dalam Islam benda itu. Itu satu. Yang kedua, Anda just bagi tahu dengan tuan-tuan, mari. Tuan-tuan yang sudah jadi ahli karya, ahli surau nih, cobalah bersilaturahim. Tak semestinya dengan bersalaman. Bersalaman itu salah satu cara bersilaturahim. Boleh faham? Bersilaturahim tak mesti dengan bersalam. Bersalam itu salah satu bentuk bersilaturahim, salah satu cara bersilaturahim. Maaf. Bagaimana bersilaturahim dalam Islam? Yang Islam ajarkan kepada kita, yang Nabi praktekkan kepada kita. 5 cara. 5 cara bagaimana tuan-tuan puan-puan bersilaturahim yang Islami, bukan adat yang dibesarkan. Maaf. Yang pertama, yang terbaik, silaturahim yang terbaik apa dia? Berpeluk. Jumpa saja, kanan, kiri, kanan. Nih, terbaik. Asal jumpa, peluk, ya. Macam kaum ibu lah, macam isi kita lah. Jumpa aja, pipi kanan, pipi kiri, pipi kanan. Yes, correct. Kaum bapa ni payah sikit. Kalau lama tak jumpa, barulah peluk. Baru balik haji, balik umrah, baru peluk. Hari-hari biasa memang jarang peluk.
Kalau nak peluk juga bingung dua-dua ke kanan, dua-dua ke kiri lalas, dahi beradu pula, bang ya. Sudah. Gaduh pula dah. So okey, tak jadi masalah. Kalau cara pertama tuan-tuan tak boleh buat. Alternatif yang kedua. Cara bersilaturahim yang kedua. Cium tangan. Cium tangan. Kalau tak berpelukan sebagai tanda akrab, sebagai tanda mesra, maka yang kedua, cium tangan. Sahabat, sebagai tanda hormat pada Nabi, sahabat cium tangan Nabi. Dan masyarakat Islam di Malaysia, kalau sebut cium tangan, orang Malaysia sebut cium tangan ini biasanya 3 golongan manusia. 3 golongan manusia yang layak dicium tangan. Yang pertama, orang tua. Atau yang satu pangkat dengan orang tua. Adik-beradik mak, adik-beradik abah. Cium tangan mereka. Satu. Yang kedua, orang yang lebih tua. Ini biasanya anak-anak. Ajar anak-anak kita hormat kepada orang tua, cium tangan mereka. 2. Dan yang ketiga, orang yang dianggap tua. 1 orang tua, orang yang lebih tua, orang yang dianggap tua. Boleh faham tak maksud orang yang dianggap tua? Mungkin dia muda, tapi ilmunya lebih banyak. Umur baru 20. Tuh. Tapi dia alim, tidak salah. Hormat dia bukan karena umur dia, bukan karena dia orang tua, tapi karena dia alim. Atau mungkin dia bos kita di pejabat. Tanda hormat, dia bos kita, tak jadi masalah. Just kita hormat. Dia ni bos kita. Walaupun mungkin umurnya lebih tua kita berbanding dia. 3. Cium tangan. Akan tetapi, kalau kita cium tangan, maaf, tuan-tuan, tolong ajar anak-anak kita. Betul, bagus. Sebagai tanda hormat kepada orang tua, kita cium tangan orang tua. Akan tetapi, jangan kita nak cium tangan orang tua sampai melebihi posisi ruku. Haram. Tak boleh. Mesti kena macam ni. Jangan macam ni. Macam kita ruku. Contoh begini, tuan-tuan. Maaf. Kita orang tu di bawah. Orangnya di bawah. Kita nak kejar dia. Takat macam ni tak jadi masalah. Tapi kalau dah begini ni, tak boleh. Kena ingat. Jangan kamu ruku kepada manusia seolah-olah kamu sujud kepada dia. Walaupun tujuan hanya nak hormat dia. Tetapi posisi itu yang mengharamkan dia buat demikian. Yang mana tuan-tuan? Jangan karena sebab dia nak hormat pada kita, kita jatuh hukum pada dia berdosa pada Allah. Tak boleh. Boleh faham tak maksudnya tuan-tuan? Faham? Kena faham. Sebenarnya hukum. Ustaz tak ada apa, Ustaz cium tangan dia. Betul, cium tangan tu boleh. Itu yang Islam ajarkan. Cara silaturahim yang kedua terbaik adalah dengan mencium tangan orang lain. Tapi jika perbuatan tadi melanggar nilai syarat, maka tetap hukum tak boleh. 1. Yang kedua, nah ini catatan lagi. Kalau nak cium tangan, tolong diperbetulkan cara. Tuan-tuan tengok tak budak-budak zaman sekarang kalau cium tangan tu. Cium tangan nampak tak nampak? Itu tidak haram, tidak berdosa, tapi salah pada cara. Yang betul, nampak tak nampak? Tuan-tuan nampak tak budak-budak kita? Sebut cium, kalau cium tu pakai apa? Pakai ni? Pakai ni? Mengong lah tuan-tuan. Yang itu tidak berdosa, tak salah, tak haram, tapi cara tu tak betul. Tolong dibetulkan. Nak cium tangan, cium pakai ni. Bukan pakai ni, bukan pakai ni.
Itu adik-adik kat belakang tuh. Kalau nak cium tangan orang tua, jangan pakai ini, jangan pakai ini, pakai ini. Kena tahu tu. Tak, anda bukan kata dosa, tak dosa. Bukan kata haram, tak haram. Bukan kata salah, tak salah. Caranya tak betul, itu aja. Yang tadi memang hukum ada, tuan-tuan. Dosa kata ni, kita kena faham. Iya benda ni kecil, tapi benda ni orang Jawa kata salah kaprah, sudah salah dibuat. Tak boleh buat apa lah. Dan memang salah macam tu lah. Apa salah diperbetulkan? Tuh. Iya. Terus orang Arab pening kepala, kenapa pula cium ni pakai dahi pula? Dia demam ke? Tuh. Ini dengan ini betul. Ini tak betul. Ya. Macam kita lah, kalau cium boleh pakai bibir, boleh pakai hidung. Tapi kalau tangan pakai ni, tak jadi masalah. Pakai ni, tak jadi masalah. Yang masalah ni dengan ni. Kadang-kadang di sini pula. Itu demam. Kita kalau nak cium isteri kita, cium macam pakai dahi. Marah isteri kita nanti, tuan-tuan. Oh kak, kalau suami, aku cium kau, ngop aja, dahi pula datang. Kenapa kita sunnah Rasul kata macam tu? Ni tuan-tuan. Ya, tolong bagi tahu. Ini catatan saja. Ya, yang tadi memang ada hukum. Ya, tuh. 2. Okey, katalah kita tak cium tangan. Sebab mungkin sebaya, mungkin seusia, atau mungkin sudah biasa kita jumpa. Maka yang ketiga, tidak kita berpelukan, tidaklah kita cium tangan. Cara yang ketiga, ya, berjabat tangan, bersalaman. Tuh. Kalau tak cium tangan, tak berpelukan, ada yang ketiga, bersalaman, jabat tangan. Terpulanglah ada 2 cara. Yang begini boleh, begini boleh. Begini boleh, begini boleh. Tak kira begini dua-dua satu tangan tak apa. Begini boleh, begini boleh. Dan kalau tuan-tuan nak bersalaman, kalau dia pegang tangannya kuat, kita pegang kuat. Kita pegang betul-betul dia macam nak tak nak aja. Kena ujungnya. Ya Allah. Dan kalau kita bersalaman, ikut sunnah, mata kena pandang orang yang bersalam. Dan beri sedikit senyuman. Senyum 10 sen. Jangan bagi 50 sen. Dia marah nanti. Ini kadang salam, terima kasih masih datang, bila engkau sampai ni. Pelempang sampai pelempang macam tu tuan-tuan. Kena ingat tu. Ada adab bersalaman. Ini kadang-kadang salam kita betul-betul dimain-main pula. Salam aja. Kurung. Ini apa ni? Engkau gatai ke menggatai ni? Yang hebat lagi sekarang tak tahu salam tu datang dari mana. Kurang. Oh, siap bunyi. Itu Yahudi sesat punya salam. Nih, cara kita bersalam. Buat betul-betul. Akan tetapi dengan catatan, tengok muhrim tak muhrim. Kita kadang-kadang dah buat salah. Satu tanganku salah, dilawan pula benda yang salah. Allah Ustaz, bukannya siapa Ustaz, biras saja Ustaz, anak buah aja Ustaz, ipar aja Ustaz, sepupu aja Ustaz, bukannya ada apa Ustaz, salam aja Ustaz. Tengok orang kita tuan-tuan. Padahal kalau tuan-tuan baca dalam hadis, kamu pegang bara api yang panas sampai melecur tangan kamu, lebih baik kamu pegang daripada kamu pegang wanita yang tidak halal kamu pegang. Nampak? Tapi itu tadi dah jadi adat. Itu pasal tidak salah bersalaman.
Itu yang Islam ajarkan, bagaimana bersilaturahim, tetapi bersalaman, bersilaturahim tak mesti dengan bersalaman. Bersalaman itu salah satu cara bersilaturahim. Boleh paham, tuan? Kena ingat. Kang kalau tak diambil pula Kang, nanti Kang tersinggung, sakit hati pula. Kita bukan nak menyakiti hati, kita nak jaga syariat. Iya, kadang-kadang yang lebih malang lagi dipelekekannya kita pula. Ustadz cakap senang, orang dah faham, ustadz, kita baru setat katanya. Kita bukan ustadz ke setat ke tak, namanya hukum sama. So macam mana Ustaz? Tuan-tuan, alternatif yang paling minimal, kalau tak boleh elak juga, jangan kita memulakan dulu lah. Kita datang coba-coba elak-elakkan dulu, ulur tangan juga, ambil sepadanya saja, ambil secukupnya saja. Yang mana kita tak nak. Ya. 3. Kalau tuan-tuan, puan-puan tak boleh bersalam sebab tak muhrim, maka yang keempat, ya, yang keempat, isyarat tangan. Bagaimana isyarat tangan yang Islam ajar pada kita? Tuan-tuan, Rasulullah kalau jumpa sahabat, dia akan buat macam ni. Kak, apa khabar Kak? Sehat? Selamat Raya, maaf jari batin. Ini Islam. Gantinya nih. Jumpa. So kita jadi adat, asal jumpa salam. Asal jumpa salam. Asal jumpa salam. Asal salam, jumpa. Apa salah? Kan ada syariat yang lain yang membolehkan ganti daripada salam dengan isyarat tangan. Ini isyarat. Anak orang Indonesia, tuan-tuan. Orang Indonesia biasa kalau jumpa tak bersalam macam ni. So kalau macam ni tu maknanya dia faham. Dia tak nak bersalam. Just macam ni. Jangan digoyang pula, digoyang dia lain pula. Tuhan jatuh nanti, tuan-tuan. Just begini. So kalau tangan tu begini, dalam adat masyarakat Indonesia, mana dia ganti, tak nak begini. Kalau ikut pada Islam, Nabi sebenarnya kalau sahabat wanita ramai, Nabi akan pusing. Tuh. Kalau seorang, sambil Nabi bercakap. Iya. Ada bertanya, apa maknanya begini? Maknanya apa begini nih? Maknanya apa? Kamu di hatiku. Cantik. Engkau di hatiku. Iya. Ini Islam ajar, tuan-tuan. Tapi jangan pula tersilap pula. Bahaya itu, tuan-tuan. Itu miang namanya, tuan-tuan. Nak bubus ini tersilap pula masuk ke sini pula. Yang namanya itu. Iya. Nih, tolong. Itu cara yang keempat. Isyarat tangan. Kalau tuan-tuan tak juga buat yang keempat punya cara, maka cara yang kelima. Bil kalimatit thayyibati wat tabassumil hilm. Dengan ucapan yang baik atau dengan senyuman yang manis, itu pun sudah memadai. Tak bagi isyarat tangan, tak bersalaman, tidaklah cium tangan, tidak berpelukan. Cukup minimal kita bersilaturahim dengan orang lain. Cukup dengan kalimat-kalimat yang baik. Cukup dengan senyuman yang manis. Itu pun kira sudah memadai, namanya silaturahim. Mari tuan-tuan, Syawal masih panjang. Jangan tuan-tuan jawab, tak boleh buat tu senyap aja lah. Kadang-kadang jahilnya kita dijawab pula, Ustaz, dia bukannya siapa Ustaz. Iya. Dia ni birah saya Ustaz. Dia ni sepupu saya Ustaz. Dia ni anak buah Ustaz. Dia ni ipar saya. Itu benda tamurim haram tu tetap haram lah. Tak ada ijaz, tuan-tuan. Atau jangan pula dijawab, ya,
Allah Ustaz, kita bukannya ada apa-apa pun, just salam aja. Bukannya ada apa makna pun. Tuh tengok masyarakat kita tuan-tuan. Nak menghalalkan adat, itu jawaban dia. Kadang-kadang yang ketiga tadi di perlinya pula kita, Ustaz cakap senang, orang faham. Sebab Ustaz dah Ustaz. Saya ni belum Ustaz, saya baru setat katanya. Masya Allah, tabarakallah. Mari coba praktekkan amalan Syawal ini, ikut pada syarat, jangan ikut pada adat. Nih, yang ketiga. Amalan Syawal yang ketiga, ya, wasilatul arham, bersilaturahim. Tuh caranya tadi. Ya, baik, yang ketiga. Yang keempat, amalan Syawal yang diajarkan Islam kepada kita. Ya, yang diajarkan Islam kepada kita, amalan yang ketiga. Amalan yang keempat, amalan yang keempat, wal ibadatu lillah, tetap menjaga ibadah kepada Allah. Ini yang tidak ada ulang-ulang, dah berbui dah ustaz-ustaz cakap. Tuan-tuan, sebulan kita di training ibadah. Tapi kadang-kadang Syawal datang, tonggang langgang kita punya ibadah. Bahkan maaf kata, anak katakan dengan tuan-tuan, puan-puan, maaf, berdosa kita beraya. Tak ada berkat persaudaraan kita dalam berhari raya. Jika tuan-tuan jadi tuan rumah, jika tuan-tuan puan-puan jadi tetamu, tak mengingatkan, tidak saling mengingatkan tentang waktu ibadah solat kita. Tuan-tuan terima tetamu, sudah tahu waktu zuhur sudah masuk contohnya. Tuan-tuan asyik leka, asyik lena dengan berborak kita. Padahal bang sudah masuk, tuan-tuan tahu, tuan-tuan diam saja. Orang yang tak sembayang, lambat sembayang dalam rumah tuan-tuan, tuan-tuan kena tanggung. Kenapa? Tuan-tuan lah jadi punca. Karena tuan-tuan tuan rumah. Kena ingat tuan, tuan-tuan. Tidak salah kita nak bersilaturahim. Tetapi tolong amalan Islam yang keempat, tetap menjaga ibadah kita dalam bersilaturahim. Tuh. Contohnya tadi, tuan-tuan jadi tetamu. Tuan-tuan tahu waktu solat sudah masuk dan tuan-tuan bertamu, maka tuan-tuan wajib mengingatkan tuan rumah, wajib mengingatkan tetamu yang lain akan datangnya waktu solat. Berdosa kalau tuan-tuan ingat, tuan-tuan diam saja. Tak apa Ustaz, saya ini tetamu Ustaz, malas. Tidak jadi masalah. Minta maaf Tuan Haji, minta maaf bang, kak, kacik, kak Long, ini sudah masuk waktu solat lah. Apa salah kita solat dulu? Cuma laki-laki kita pergi ke surau. Kalau tak, boleh tak kita yang laki-laki ini sembahyang solat di sini? Nih berkat namanya silaturahim. Itu dalam Islam yang ajarkan kepada kita, dalam konsep Islam yang diajarkan kepada kita, satu di antara amalan Syawal, tetap menjaga ibadah kita kepada Allah. Tapi itu tengok apa kenyataannya. Di kampung, di bandar bulan Syawal, surau masjid sepi, tuan-tuan. Okeylah kalau di bandar al-maklum pasal pindah ke kampung. Oh di kampung pun walaupun kereta parking banyak, surau sepi. Kadang-kadang tak jumpa pun bang ke surau, tuan-tuan. Ya Allah, ya Rabbi, sekampung dosa semua, tuan-tuan. Ya Mama. Itu pasal mari. Beruntung kita di Malaysia ni Syawal 2 bulan, tuan-tuan. Ya. Negara lain Syawal seminggu aja, tuan-tuan. Yang 2 bulan punya Syawal hanya Malaysia, ya, tuan-tuan. Tak ada mana-mana negara kata dunia yang Syawal 2 bulan. Malaysia 2 bulan, tuan-tuan. Ya. Tengok. Tiap-tiap ujung minggu Syawal banyak dah. Ya. Nama tu sudah tukar lah. Ya. Orang Arab 1 Syawal. Lepas sembahyang raya tidur dia, tuan-tuan. Tak adalah nasi impit lah, nasi tersepit lah, tak ada, tuan-tuan. Itu pasal kita tidak salah kita jalani adat, tetapi adat yang tak bercanggah dengan syariat. Itu saja Anda punya ingatan. Nih, amalan yang berapa tadi? Yang keempat. Sekarang yang kelima. Amalan Syawal yang kelima yang diajarkan kepada kita, amalan yang kelima adalah wattaubatulillah wastighfarullah.
menjaga tobat dan istighfar kita kepada Allah. Di samping ibadah kena jaga, tolong jangan kita buat maksiat. Jangan kita kekalkan balik dosa dalam bulan Syawal. Contoh dosa yang kecil-kecil tadi. Ya. Kadang-kadang kita ipar dua, kadang-kadang macam halal semua. Ya. Kadang-kadang kalau di kampung, maaflah di kampung lah ni, kadang-kadang yang kakak-kakak ipar main berkemban, tak apa, itu abang ipar saya. Berkemban aja. Ya Allah. Tuh, tetap menjaga tobat dan istighfar kepada Allah. Itu yang kelima. Kemudian yang keenam, di antara amalan dalam bulan Syawal. Yang keenam, al-ihsanu 'alal fuqara wal masakin wal aitam. Mengasihi, memberi kepada orang fakir miskin dan anak-anak yatim. Kemudian tradisi ini bertukar istilah menjadi budaya bagi duit raya. Tradisi ini berubah menjadi budaya bagi angpau. Sebenarnya angpau nih tuan-tuan ikut kepada nilai Islam. Yang dapat angpau ini sebenarnya siapa? Siapa? Fakir miskin, anak yatim. Anak ada sahabat, macam mana tiba-tiba syaratnya bertukar menjadi anak-anak buah kita? Anak pun tak tahu. Tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tahu jawabannya, bagi tahulah. Tetapi asal sebenarnya tradisi duit raya ni, ya, fakir miskin, anak yatim, dan biasanya setengah-setengah ni orang-orang tua, orang tua yang tak mampu. Tapi mungkin kita terikut-terikut dalam budaya yang lain tak tahulah. Tapi itulah. Iya. Ke Arab tak jumpa tu kan. Bagi duit raya tak ada tu. Aduh. Tak salah, kalau ini tak salah. Tetapi tuan-tuan akan tanggus kalau tuan-tuan tahu balik kampung. Tuan-tuan balik kampung tahu di kampung ni ramai orang susah. Tuan-tuan datang dari bandar pergi kampung. Budak kecil RM5. Yang besar sikit RM10, agak dewasa RM20, orang tua RM50. Tetapi jiran tuan-tuan ramai fakir miskin dan anak yatim. Dosa tuan-tuan kena tanggung. Yang ramai. Pasalnya ada nilai ajaran Islam. Itu yang keberapa tadi? Yang keenam. Yang ketujuh. Amalan Syawal yang diajarkan Islam yang ketujuh adalah amalan wa masalihatul khusum, memperbaiki perhubungan. Tadi ziarah keluarga normal, silaturahim neutral, tapi yang ketujuh nih memperbaiki perhubungan. Kalau kod adalah antara kita yang selama setahun ini ada yang bermasalah dengan orang lain, dengan jiran tetangga kita, dengan adik-beradik kita, dengan ahli keluarga kita, di tempat kerja kita. Mungkin ada yang bermasalah pada masa-masa yang lalu. Tolong selesaikan dalam bulan Syawal. Ya. Ini yang anak sebut dengan tuan-tuan. Tolong selesaikan perhubungan kita di dalam bulan Syawal. Tuh. Sudahlah, yang sudah tu sudahlah. Janganlah diungkit balik, janganlah disebut balik. Tapi kita ni payah. Kalau berbalah, kalau bergaduh, kalau bertelingkah, kalau bertelaga nih, kita punya prinsipnya dulu, kini dan selamanya. Sampai 7 keturunan, kalah dah sesumpah masuri nih, kalah kadang tuh. Iya. Anak kaji. Ya. Orang ni berbalah, puncanya banyak. 10 punca tidak saling bermaafan. Tuan-tuan tengok. Kenapa kita putus silaturahim? Kenapa kita berbalah dan tidak ada pintu kemaafan terbuka di antara kita? Apa faktornya? Apa puncanya? Apa sebabnya? Yang anda nampak 10 sebab.
10 sebab terputusnya tali silaturahim. Coba tuan-tuan tengok. Mana sebabnya? Yang pertama, karena peristiwa masa lalu. Luka lama berdarah kembali. Itu JJ kata. Atau bahasa yang lain, nostalgia lama. Kenapa tidak saling bermaafan? Luka lama. Benda dah puluh tahun dah. Tak boleh lupa, Ustaz. Yang kedua, terputusnya silaturahim karena sebab rasa diri dizalimi, rasa diri dianiaya orang lain. Mungkin orang tu pernah zalim kita, mungkin orang tu pernah menganiaya kita. Kadang-kadang tidak terbukanya pintu kemaafan sebab orang pernah berlaku zalim pada kita. Yang ketiga, terputusnya silaturahim sebab yang ketiga, ya, karena kecemburuan, jealous. Tuh, bahasa halus dia, cemburu yang mengkhinzir buta. Itu bahasa halus dia lah. Cemburu yang mengkhinzir buta. Kenapa putus silaturahim? Cemburu aja, tuan-tuan. Jealous, satu kaya, satu tak kaya dah. Ialah kadang-kadang adik-beradik. 3. Yang keempat, terputusnya silaturahim sebab yang keempat, karena rasa dianaktirikan, karena rasa tidak dipedulikan, karena rasa diabaikan. Ada tuan-tuan, anak jumpa banyak orang. Kadang-kadang anak tanya, bang, kenapa tak balik? Ada satu hamba Allah ni, dia jawab, bagi saya Ustaz, balik tak balik sama Ustaz. Kenapa pula, kan ini raya bang. Dia kata, saya ni kalau orang tua masih ada, saya balik bang. Saya ni orang tua dah tak ada, abang seorang. Abang anak doktor. Kalau raya, dia balik mertua dia di Surabaya. Anak boleh balik, tapi mengekor abang lah. Mana-mana, saya kata tak apalah, abang baliklah. Raya haji dia tak balik, kita pula balik. Iya. Apa dia kata? Saya Ustaz, saya ada macam tak ada Ustaz. Ya. Saya ni macam bukan anak sendiri Ustaz. Kalau apa-apa salah mesti lari ke saya Ustaz. Ya, saya dulu nakal Ustaz. Tapi saya ni macam dianaktirikan. Putus silaturahim sebab rasa diri dianaktirikan. Yang keempat. Yang kelima, kenapa putus silaturahim? Apa sebab yang kelima? Sebab yang kelima adalah karena keegoan. Karena sombong kita, karena bongkak kita, karena ego kita. Ya, mungkin tuan-tuan rasa kita yang tua. Mungkin puan-puan rasa kita ni yang sulung. Mungkin rasa kita ni bos besar, pangkat besar. Apa salahnya? Memang betul undang-undangnya yang muda datang ke yang tua. Anak buah datang pada bos, itu undang-undangnya. Tetapi tidaklah salah kalau yang tua datang dulu kepada rumah yang muda. Tuan-tuan jadi abang long, tak apa. Tahun ini abang long datang rumah engkau semua. Engkau jangan datang rumah abang long. Abang long tahun ini, abang long akan turun. 5 orang ada berai, 6, 7, 10 orang. Abang long akan datang tahun ini. Bagus. Tapi karena ego kita, aku yang sulung, pantang larang nenek moyang, yang sulung datang, yang muda dulu datang pada yang tua. Tuh, jaga standar. Terputusnya silaturahim sebab keegoan kita. Yang berapa? Yang kelima. Yang keenam, terputusnya silaturahim sebab yang keenam, karena ikut-ikutan. Silaturahim putus sebab ikut-ikutan. Contoh, jiran kita bergaduh, dua rumah ni A, B bergaduh. Yang bergaduh ni 2 orang, kadang-kadang yang lain ni ikut-ikutan gaduh. Sepot sana, sepot sini, blok sana, blok sini, pro sana, pro sini, sakong sana, sokong sini. Sudahlah, yang gaduh 2 orang, yang kamu gaduh buat apa? Patut kamu ni memperbetulkan mereka berdua, bukan nak ikut mereka berdua.
Tuan-tuan, teman di office bergaduh. Dua-dua ni kawan kita, dua-dua rapat dengan kita. Karena kawan tu bergaduh, kita blok pada A, benci pada B. Kita blok pada B, benci pada A. Dah jadi gaduh satu office. Nih. Putusnya persaudaraan karena terikut-ikut. Tuh. Kemudian yang ketujuh, putusnya silaturahim dalam Islam. Sebab yang ketujuh, karena dosa keturunan, karena perbalahan keturunan, berbalah warisan. Yang gaduh adik-beradik, kadang-kadang anak cucu pun jadi gaduh-beraduh dah. Itu pasal kalau tuan-tuan gaduh adik-beradik kita, sudahlah, jangan bagi tahu anak menantu ini. Kadang-kadang kita ni dah bergaduh ni, bagi tahu kempen anak menantu. Anak abah, menantu abah semua dengar. Besok nak raya ni, abah bagi tahu dengan kau seorang semuanya. Abah tak halalkan kamu orang ni datang rumah abang Long tu. Kenapa abah? Abah tak suka kamu semua ni datang rumah abang Long kau tu. Kenapa? Abah tengah balah dengan Pak Long kau tu. Iyalah, kalau abah berbalah, abah sajalah. Kamu dengar semua? Siapa berani datang rumah Pak Long kau ni, tak berkat kau punya hidup. Sudah, main kutuk aja. Cucu atuk, ingat, raya tahun ini atuk tak benarkan kamu datang rumah atuk Alung tu. Kenapa dengan atuk Alung tu? Atuk tengah gaduh dengan atuk Alung kau tu. Kita datang nak cari duit raya lah tu. Tak ada duit raya, cari duit raya tempat yang lain banyak. Tapi nak juga, kalau kamu datang pergi juga ke rumah Tok Long tu, atuk akan kutuk kamu jadi katak semua nanti. Sudah. Takut jadi katak semua, sami'na wa atona. Jadilah 7 keturunan kita bergaduh tu. Puncanya 2 orang aja adik-beradik. Iya. Kenapa kita berbalah? Kenapa kita bergaduh? Sebab pergaduhan keturunan. Banyak tuan-tuan jadi. Tuan-tuan berbalah. Sudah, tuan-tuan berdua sajalah dengan adik-beradik kita. Jangan bagi tahu anak, jangan tahu menantu, jangan bagi tahu cucu. Tak ada faedah. Kenapa? Engkau pergilah rumah Pak Long tu. Abah tak pergi. Kenapa? Adalah. Jumlah abah pergilah. Tak apa. Engkau pergilah. Jangan paksa abah. InsyaAllah kalau abah dah terbuka hati, abah akan pergi rumah Pak Long kau tu. Tapi hati abah belum terbuka lagi. Kurang gentleman. Tak dipengaruhi anak cucu, tak dipengaruhi anak menantu. Nih. Iya. Itu yang ketujuh. Yang ke-8. Kenapa kita berbalah? Kenapa kita saling bermaafan? Maaf. Sebab yang ke-8. Karena hati kita masih kotor. Hati kita belum bersih. Kalla bal rana ala qulubi ma kanu yaksibun. Punca berbalah sebab kita kotor. Iya. Tuh. Mungkin rasa diri benar. Ya. Mungkin rasa diri tak ada salah. Asyik orang lain aja salah. Nih, tuan. Yang ke-9. Kenapa kita berbalah? Ya. Sebab yang ke-9. Tidak terbukanya pintu kemaafan. Tertutupnya silaturahim di bulan Syawal ini. Sebab yang 9, karena berburuk sangka dengan orang lain. Karena prasangka buruk kita dengan orang. Dia berbalah, dia tak bersilaturahim sebab buruk sangka je. Su'uzan. Tuh. Dan yang ke-10, kenapa kita putus silaturahim? Kenapa kita tidak saling bermaafan? Punca yang ke-10, karena perbezaan. Karena perbezaan pandangan. Apa contohnya? Beza color je. Satu color. Color apa? Beza color je. Tak bertemu siapa dia. Tak ngaku adik-beradik dia. Ya Allah ya Rabbi. Beda color je. Satu color biru, satu color
Kalau apa? Paham pun. Nah, dia ni color tu itu kuat pekat lagi tu katanya. Ya Allah, sudahlah, pekat-pekat pun saudara kita juga. Pekat-pekat pun adik-beradik kita juga, tapi kadang-kadang kita ni punya pandangan ni, ya Allah ya Rabbi. Sudahlah, tuan-tuan, puan-puan. Ini Syawal. Tapi kadang-kadang tak boleh dah. Satu kunut, satu tak kunut, satu tahlil, satu tak tahlil dah. Dia ni itu belah sana punya mazhab tu katanya. Nih tuan-tuan, 10 sebab kenapa kita tidak saling bermaafan, kenapa kita putus silaturahim. Kena ingat, kalau tuan-tuan putus silaturahim, tuan-tuan balik ke rumah, cek di mana puncanya, apa sebabnya. Mungkin salah satu di antara 10 sebab mungkin ada di antaranya. Satu di antara mungkin ada. Yang mana tak tahulah, tuan-tuan tengoklah yang mana. Tuh. Dan amalan Nabi yang terakhir, apabila bulan Syawal, amalan yang terakhir adalah amalan berpuasa sunat 6 di bulan Syawal. Nih, last. Ikut sebut amalan puasa sunat 6. Ikut pada kategori, ikut pada grade. Puasa sunat 6 ni ada 3 kelas. Yang pertama puasa 6 yang executive class. Yang kedua puasa 6 yang business class. Dan puasa 6 yang economy class. Ulangi, puasa 6 ni ada 3 kelas. Ada puasa 6 yang kelas eksekutif. Apa itu kelas eksekutif? Yaitu puasa 6 yang dikerjakan pada 2 sampai 7 Syawal. Nih yang original. Ana syukur alhamdulillah. 15 tahun ana di Malaysia, tuan-tuan. Baru tahun ini ana lulus puasa 6 yang eksekutif kelas. Alhamdulillah. 15 tahun ana di Malaysia, baru tahun ni ana sebut dengan tuan-tuan, maaf, dapat eksekutif kelas. Yang dulu tahun-tahun sebelumnya business class, economy class. Tapi nak sebut 2 Syawal puasa balik tu, Allahu Akbar. Sabaran cukup kuat. Syukur. Ana ngaku dengan tuan-tuan, di Arab dulu tiap-tiap tahun anda dapat eksekutif lah. Di Malaysia baru tahun ini anda lulus. 15 tahun menanti tuan-tuan yang main. Itu pun hampir-hampir tombang tu. Dan anda bagi tahu dengan tuan-tuan, tidak ada kena-mengena silaturahim dengan berpuasa. Kewajiban kita ni hormat tetamu, bukan wajib makan dengan tetamu. Kena ingat. Mana boleh Ustaz 2 Syawal puasa tetamu ramai. Puasa-puasa lah, tetamu-tetamu lah. Kan puasa sunat, hormat tetamu wajib. Yang wajib hormat tetamu, bukan wajib makan dengan tetamu. Kena ingat tu tuan-tuan. Alhamdulillah ada praktek boleh buat tuan-tuan. Dengan tidak menyinggung perasaan mereka dan mereka pun paham yang kita ni puasa. Kecuali kalau tetamu tadi minta sangat-sangat, kita nak makan sama-sama, tak boleh buat apa lah. Contoh, kita puasa hari kedua contohnya, dah dapat 2 hari. Katalah anda start puasa hari Jumat, hari Sabtu, tetamu ramai. Memang ramai datang tetamu, adik-beradik, rumah semua datang. Dah sila, datang pula lepas asar. Datang pula lah, saya datang rumah Ustaz setahun sekali aja, Ustaz pula puasa. Mana acu Ustaz? Jomlah makan sama. Janganlah bang, ini dah asar ni. Tak, Ustaz tak makan, saya tak makan. Sudah. Janganlah paksa kita pula. Tak ada Ustaz, saya nak Ustaz makan sama-sama. Okey, macam inilah. Saya duduk sebelah abang aja. Tak nak duduk sebelah, saya nak Ustaz makan sebelah saya. Sudah. Pujuk lagi. Okey, last bang. Saya suap abang je saya. Saya suap abang. Tak nak disuap. Saya nak Ustaz makan sebelah saya. Ni lepas asar ni, dah pukul 6.30 ni. Baki setengah jam lagi ni. Barulah hormat tetamu itu wajib. Ya. Okeylah. Kalau abang nak juga saya makan,
Oke lah, saya pun makan juga. Kenapa? Saya pun tengah lapor juga nih. Bagus ya. Barulah itu hukum sampai. Kita kena batal. Kenapa? Atas permintaan. Itu pasal tuan-tuan tak boleh puasa. Tak boleh puasa, sudahlah, tak boleh puasa. Tetapi jangan babitkan sebab tetamu. Tidak ada kena-mengena. So kadang-kadang mana boleh Ustaz, hari kedua udah puasa Ustaz, tetamu ramai, kita pun pergi bertamu. Anak pun sama, tetamu ramai, anak pun pergi bertamu. Tidak jadi masalah. Just kita cakap aja, minta maaf tuan rumah, saya datang nih just silaturahim, minta maaf, saya puasa hari ini. Kewajiban kita ni bersilaturahim, bukan kewajiban makan. Makan tu kalau ada makan lah. Kalau sudi dimakan, makan. Tak sudi tak jadi masalah. Bukan dipaksa kena makan. Bukanlah tuan rumah kena makan dengan tetamu, tak wajib. Wajib kita hormat tetamu, hormat tuan rumah yang menyediakan makanan pada kita. Kalau nak makan. Itu yang executive class. Yang kedua, business class. Tak jadi masalah kalau dia nak hormat, nakkan kita makan sama, tak jadi masalah. Tak berdosa lah, sebab dia ada hak. Dia wajib, dia jadi tetamu, dia wajib dihormati oleh tuan rumah. Dia lebih wajib. Kita kena wajib menghormati dia. Atas permintaan. Kena ingat. Bukan suka-suka tetamu boleh datang, tak payah puasa lah. Tetamu nak datang, itu tak ada kena mengena. Kalau diminta nak berbuka, baru kita mengalah. Kenapa? Dia lebih wajib. Boleh faham tak bezanya tuan-tuan? Tuan-tuan tak ada tetamu paksa. Kita puasa, kita buka puasa. Tak, tetamu nak datang, tak boleh. Kecuali kalau atas permintaan tadi dipaksa juga. Tapi kita dah pujuk macam ni, kita pujuk. Alah, janganlah bang, ni dah asar ni. Tak apalah, saya duduklah sebelah abang. Abang makanlah, suka-suka saya tengok aja lah. Tak nak Ustaz tengok saya nak Ustaz makan dengan saya. Aduh, macam mana ni? Diminta tu, masa dia meminta. Ya. Okeylah, saya suap abang aja lah. Tak nak suap, saya nak Ustaz makan sama dengan saya. Dipujuk, tak nak juga, nak juga kita macam ni, barulah hukum itu datang. Boleh faham tak maksudnya tuan-tuan puan-puan? Itu dia. Tapi insya Allah tak adalah sampai peristiwa benda terjadi macam ni, tak ada tuan-tuan. Kalaupun terjadi, maknanya kita kena kalah lah. Kalau benda itu terjadi, kita kena mengalah. Kenapa? Dia lebih wajib. Itu hukumnya. Yang pulang, kau sudi makan tak sudi, kau keluar dari rumah aku. Wah, sudah berbalah pula dah. Tak adalah sampai macam itu sangat. Kalau ada, maknanya kita kena mengalah. Kita bukalah. Atau kalau tidak, tuan-tuan serve, hidang, lagi mulia. Tuan-tuan puasa, boleh hidang tetamu makanan. Oh, mulia. Itu pasal mari. Kalau tuan-tuan tak boleh buat yang executive class, maka yang kedua, business class. Yaitu puasa sunat 6 hari berturut-turut dalam bulan Syawal. Bila start terpulang. Yang penting sambung 6 hari, berturut-turut 6 hari. Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Tak putus ni 6 hari, business class. Tahun-tahun sebelumnya, anak business class banyak. Tapi bisnes kelas pula, sangkut pula hari Sabtu. Allah, hari Sabtu pula dah. Ini satu hari iman tak tahan ni. Dah 5 hari dah, hari ke-6 pula tombang pula. Dah kenduri kahwin banyak, open house banyak. Dah dapat 5 hari, nah putus pula tengah jalan. Maka kelas ekonomi. Yaitu puasa sunat 6, yang penting 6 hari terputus-putus. Isnin Kamis 3 minggu Isnin Kamis jadilah puasa 6. Yang penting 6 hari. Apa susah? Ibu-ibu lagi senang. Kalau ibu-ibu bayar qada bulan Syawal, 3 in 1 dapat. Qada dapat, Syawal dapat. Kalau ketepatan Isnin Kamis dapat. Tapi jangan niat 3 in 1 pula. Saja aku puasa qada ditambah puasa 6 dicampur Isnin atau Kamis adaan makmuman lillahi ta'ala. Sudah. Cukup niat qada otomatik, yang sunnah ikut sendiri. Lagi untung. Dan bagi tuan-tuan, inilah sebenarnya kelebihan umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hanya puasa 1 bulan. Ditambah 6 hari, jadi 36 hari. Bersamaan dengan 360 hari.
Sehari tuan-tuan puasa akan dibalas oleh Allah seperti puasa 10 hari. Setahun dalam Islam 360. Cukup tuan-tuan puasa 36 hari. Allah bagi balasan 360 hari. Man shoma ramadhana summa atba'u syittan min syawal faka'annahu shaumad dahr. Barang siapa yang berpuasa Ramadan ditambah 6 hari di bulan Syawal, seolah-olah sama dengan puasa setahun. Mari, anak ajak tuan-tuan, coba. Yang kelas ekonomi dululah, Isnin Kamis saja niat. Masih panjang lagi. Nah, kelas eksekutif udah lambat dah, anak cerita. Bisnis kelas ada tiket kosong, ekonomi kelas masih banyak yang kosong. Ambil tuh tuan-tuan. Nak mana ambil? Bisnis kelas bagus. Tuh. Tak boleh bisnis kelas, kelas ekonomi masih banyak lagi peluang. Baru 8 hari. Baru 8 hari, tuan-tuan. Coba kita raih tahun ini. Di samping Ramadan yang tuan-tuan jalani, Syawal 6 hari kita tambah. Jadi tuan-tuan, itulah 8 amalan. Apabila Syawal datang, inilah yang Islam ajarkan pada kita. Mari jalani Syawal ini dengan nilai-nilai Islami, bukan nilai-nilai tradisi, bukan nilai-nilai adat, tapi nilai-nilai syariat. Mudah-mudahan dengan kita niat nak menjalankan Syawal dengan syariat Islam, maka nilai keislaman kita akan jauh lebih kuat. Jadi itu sajalah. Mungkin ada soalan, ada pertanyaan. Ibu-ibu, akak-akak, ada soalan nggak? Ada? Tuan-tuan, ada yang bertanya? Baik, kalau tidak ada soalan, mungkin itu sajalah perbincangan kita. Dan sekali lagi, selamat menjalani Syawal ini dengan nilai Islam yang diajarkan kepada kita. Mudah-mudahan keberkatan akan bersama dengan kita, insyaallah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika wa nawwir al-ardha bi nuri syamsik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.